Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama kami Berita di TV. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV. Antara menarik hari ini, Bersatu gagal kosongkan 4 kerusi Parlimen Sabah. PAS dakwa Datuk Botak adalah salah seorang menteri. Netizen minta Siti Mastura tabayun dulu sebelum petik rujukan. Tak payah dipanjangkan lagi. Ahli Parlimen Perikatan Nasional Jeli Zahari Kecik menafikan sekeras-kerasnya tuduhan beliau diugut dan disogok pihak tertentu untuk menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Wakil Rakyat Bersatu itu juga menegaskan tidak wujud broker politik dan sebagainya seperti didakwa. Sebaliknya, apa yang dilakukan demi rakyat dan penduduk Jeli. Katanya, apa yang saya lakukan, keputusan saya sendiri tanpa diugut atau disogok mana-mana pihak. Sejak kenyataan saya menyokong Perdana Menteri, banyak tuduhan mengaitkan saya dengan ugutan dan sogokan demi kepentingan sendiri. Apa yang saya lakukan hanya kerana mahu melihat dan memberi perkhidmatan terbaik untuk penduduk di Jeli. Saya tidak mahu rakyat di sini menderita kerana tidak dapat peruntukan. Saya letak kepentingan rakyat melebihi segala-galanya. Saya sanggup terima kecaman asalkan pengundi saya terbela. Zahari memaklumkan beliau sudah meminta peguamnya meneliti bahan disiarkan di media sosial yang mengandungi pelbagai tuduhan terhadapnya. Mengenai tindakan Bersatu, katanya beliau sehingga kini tidak menerima sebarang surat daripada lembaga disiplin parti, namun reda dan bersedia menerima apa sahaja tindakan. Zahari mengisytiharkan menyokong kepimpinan Anwar pada 8 November lalu selepas pendirian sama diambil Ahli Parlimen Perikatan Nasional Gua Musang, Muhammad Azizi Abu Naim juga daripada Bersatu. Ketua Amada Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal mendakwa mempunyai bukti bergambar, video dan komunikasi WhatsApp berkait peranan individu yang dikenali sebagai Datuk Botak yang dikatakan cuba memujuk serta menawarkan habuan tertentu kepada Ahli Parlimen Pembangkang supaya menyokong Perdana Menteri. Malah Ahli Parlimen Macang itu mendakwa semua bukti berkenaan disahkan sendiri oleh Ahli Parlimen yang disasarkan individu terbabit selain ia sudah dikemukakan kepada polis. Justru bila menyanggah kenyataan Ahli Parlimen Labuan, Dato' Dr. Suhaili Abdul Rahman yang sebelumnya menafikan sekeras-kerasnya wujud paksaan, ugutan dan sogokan ke atas 4 Ahli Parlimen Bersatu untuk menyokong Perdana Menteri. Bersatu gagal dalam cabaran undang-undang untuk mengosongkan 4 kerusi Parlimen Sabah. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menafikan kebenaran untuk parti pembangkang itu meneruskan semakan kehakimannya. Mahkamah Sivil tidak akan mendengar merik cabaran undang-undang itu. Semasa prosedur mahkamah terbuka, Hakim Armajid Sim memutuskan bahawa mahkamah tidak mempunyai kuasa untuk mendengar cabaran undang-undang membabitkan keputusan Speaker Dewan Rakyat. Katanya ini berdasarkan hanya satu sebab, iaitu kes-kes Mahkamah Persekutuan menyatakan mahkamah tidak mempunyai bidang kuasa untuk mendengar perkara yang mempersoalkan Speaker keputusan mengenai kerusi Parlimen. Armajid menambah bahawa ini adalah selaras dengan perkara 63-1 Perlembagaan Persekutuan yang memperkatakan keistimewaan Parlimen. Peruntukan itu menyatakan bahawa kesahihan mana-mana prosedur Dewan Parlimen atau mana-mana jawatan kuasa berkaitan tidak boleh dipersoalkan di mana-mana mahkamah. Al-Majid juga tidak membuat arahan mengenai kos. Peguam yang juga bekas Speaker Dewan Rakyat Azhar Azizul Harun mewakili Bersatu. Jabatan Peguam Negara bertindak mewakili Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul yang merupakan salah seorang daripada 5 responden. Peguam Fairuz Husin Ahmad Jamaluddin mewakili 4 lagi responden yang merupakan Ahli Parlimen Sabah, iaitu Armiza Mama Ali, Papar, Khairul Fidaur Akbahan, Batu Sapi, Jonathan Yazid, Ranau dan Mat Bali Musah, Sipitang. Pada 17 April, Bersatu memfailkan tindakan undang-undang terhadap Johari dan 4 Ahli Parlimen Sabah berkenaan. 2 pemohon ialah Naib Presiden Bersatu, Ronald Kiande dan Setiausaha Kerja Bersatu, Muhammad Suhaimi Yahya. Bersatu memohon perintah untuk membatalkan keputusan yang dibuat Johari melalui surat bertarikh 16 Januari yang menyatakan 4 Ahli Parlimen itu telah menjelaskan dan mengesahkan bahawa tiada kerusi Parlimen kosong berdasarkan tafsiran Perlembagaan Gabungan Rakyat Sabah dan Bersatu. Bersatu juga memohon mengisytiharkan bahawa 4 Ahli Parlimen itu tidak lagi menjadi Ahli Dewan Rakyat selaras dengan perkara 49A Perlembagaan Persekutuan serta perintah supaya Johari mengesahkan 4 kerusi itu sebagai kosong. Bersatu juga memohon perintah agar Johari memaklumkan kepada Suruhanjaya Pilihan Raya mengenai kekosongan itu dalam tempoh 21 hari selepas perintah itu. Pada Pilihan Raya Umum ke-15, 4 Ahli Parlimen itu dipilih di bawah tiket GRS termasuk Bersatu sebagai ahli gabungan. Bagaimanapun, GRS menamatkan pakatannya dengan Bersatu selepas pilihan raya. Bersatu berhujah bahawa pada 10 Disember tahun lepas, pengerusi GRS Haji Jino mengeluarkan kenyataan media memaklumkan 4 Ahli Parlimen itu telah memutuskan untuk meninggalkan parti itu. Pemohon mendakwa lebih seminggu kemudian,
pada 19 Disember semasa sidang parlimen pertama selepas PRU15. Empat ahli parlimen itu duduk di blok kerajaan yang jelas menunjukkan hasrat mereka untuk meninggalkan Bersatu. Bersatu menegaskan bahawa Setiausaha Agongnya kemudian mengeluarkan notis pemecatan kepada empat ahli parlimen itu pada 21 Disember tahun lepas, memaklumkan mereka tidak lagi menjadi ahli parti. Bersatu mendakwa memandangkan pemecatan berlaku selepas pilihan raya kerusi parlimen kosong mengikut perkara 49A-3 Perlembagaan Persekutuan. PAS mengesahkan tiada ahli parlimennya didekati individu tertentu supaya menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadli Syahri berkata, jika ada individu tertentu mendekati wakil rakyat parti itu untuk tujuan berkenaan, Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal mendakwa Datuk Botak yang sebelum ini dikaitkan menjadi dalam meraih sokongan ahli parlimen parti itu turut menawarkan habuan kepada wakil rakyat PAS bagi tujuan sama. Dalam pada itu, Fadli berkata kerajaan seharusnya menolak sokongan empat ahli parlimen daripada Perikatan Nasional jika benar-benar berpegang kepada prinsip. Katanya ia bukti kerajaan hari ini tidak tahu malu. Mereka kata menentang aktiviti lompat. Sepatutnya bila empat ahli parlimen tukar sokongan, mereka perlu tolak sokongan ini kerana bertentangan prinsip mereka selama ini. Apa kerajaan lakukan ini makan diri mungkin tidak lama lagi atau satu masa nanti. Beliau turut berharap semua ahli parlimen terbabit iaitu Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, Kuala Kangsar, Suhaili Abdul Rahman, Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim, Gua Musang dan Zahri Kecik Jeli menarik balik sokongan terhadap Perdana Menteri. Katanya, ya kita kecewa. Kita harap mereka yang pergi ke seberang sana dapat timbang semula tindakan dan tarik balik apa yang mereka laksanakan. Ahli Parlimen Kepala Batas Dr. Siti Masturah Muhammad dinasihatkan untuk bertabayun sebelum mengeluarkan apa-apa kenyataan, apatah lagi cuba mengaitkan seseorang dengan komunis. Beliau dilihat kuat dikritik berikutan latar belakangnya yang mempunyai ijazah kedoktoran tetapi menyebarkan dakwaan rambang berdasarkan sumber yang tidak sahih. Melihat kepada reaksi penyokong PAS yang seolah-olah yakin ahli parlimen mereka tidak bersalah, seorang pengguna media sosial tampil menjelaskan bahawa orang yang mengulang kenyataan fitnah adalah sama bersalah dengan orang yang menerbitkan kenyataan fitnah. Maka apabila Siti Masturah menyerahkan sumber rujukannya kepada pihak polis di Bukit Aman, ia umpama menyerahkan tangan kepada pihak polis untuk digari. Katanya, andai katalah bahan yang dihantar itu adalah bahan seperti yang diperkatakan iaitu dari BN.com, itu cuma bahan kempen, bahan saraf propaganda, bukannya dari buku kajian ilmiah dari mendiang Profesor Ku Kai Kim yang sememangnya menulis tentang sejarah dalam negara. Sepatutnya sebagai seorang ahli parlimen yang juga seorang doktor, ustazah pula tu, Siti Masturah harus tabayun dulu sebelum mengeluarkan apa-apa kenyataan. Kalau dirujuk kepada mana-mana buku sekalipun, dia kena kaji dulu dan kena tengok dulu buku sahih ke tidak sahih tulisan itu. Pada 14 November, Siti Masturah hadir pada jam 11 pagi ke Ibu Pejabat Polis Bukit Aman untuk dirakamkan keterangan. 6 laporan polis sudah diterima berkait kes itu yang disiasat mengikut Seksyen 505-B Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dalam rakaman video berdurasi 46 minit 51 saat, Siti Masturah dalam majlis ceramah politik di Kemaman, Terengganu mengaitkan pemimpin veteran DAP, Lim Kit Siang yang juga bapa Guan Eng sebagai sepupu bekas Ketua Parti Komunis Melayu, Chin Peng. Selain itu, beliau juga mendakwa bekas Perdana Menteri Singapura, Lee Kuan Yew sebagai sepupu Kit Siang dan mengaitkan isteri Guan Eng, Betty Chiu bersepupu dengan ahli parlimen DAP Seputih, Teresa Kong. Beliau juga didakwa mengaitkan pemimpin DAP lain termasuk Setiausaha Agongnya Anthony Lok, Net Pengerusi Kebangsaan DAP Ngah Kor Mek, ahli parlimen meruas, Ngeh Koh Ham dan Teresa mempunyai hubungan kekeluargaan. Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Komuniti Datuk Dr. Muhammad Agus Yusof dilaporkan telah menghantar surat peletakan bagi jawatan itu berkuat kuasa pada 15 Disember ini. Bagaimanapun menurut sumber, surat berkenaan belum dilihat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang kini masih berada di luar negara. Muhammad Agus juga difahamkan sedang menghabiskan cuti sehingga tamat tempoh perkhidmatan mengikut tarikh tersebut. Sebelum ini, jabatan itu dipertikaikan kerana gagal memainkan peranan dalam melaksanakan tugas dengan berkesan terutamanya berkaitan insentif kerajaan kepada rakyat. Ini kerana banyak manfaat dan inisiatif yang diperkenalkan oleh kerajaan untuk membantu rakyat tetapi mereka tidak mendapat sebarang maklumat mengenainya. Justeru ada pihak berpendapat supaya pengarah JECOM ditukarkan atau terus membubarkan jabatan tersebut. Tidak mengapa, Tuan M dan saya juga kita dah selesai. Itu jawapan Khairi Jamaluddin Abu Bakar berhubung isu antara beliau dengan bekas Perdana Menteri Tuan Dr. Mahathir Mohamad. Khairi juga bersetuju dengan permintaan Dr. Mahathir bahawa tiada keperluan untuk isu antara mereka dipanjangkan lagi. Katanya tak payah dipanjangkan lagi lah. Beliau Tuan M pun dalam buah bicara itu kata no discuss anymore. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas rancangan temu buah podcast Keluar Sekejap bersama Dr. Mahathir sebagai tetamu baru-baru ini. Pada program itu, Khairi bertanya kepada Mahathir, kenapa Tuan tak suka saya?
Dr. Mahathir bagaimanapun menjawab soalan itu dengan tenang mengatakan ia disebabkan Khairi pernah bersaing dengan anaknya, Datuk Seri Mukris. Dalam pada itu ketika ditanya sama ada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan turut dijemput dalam program yang sama, tanpa mengiyakan beliau berkata bakal ada elemen kejutan pada program itu akan datang. Katanya kita ada perancangan untuk jemput pelbagai tokoh, jadi antaranya adalah kejutan. Takkan kita nak umumkan, kita simpan dahulu. Ada kemungkinan Tun M akan dijemput sekali lagi tapi bukan dalam masa terdekat. Dalam pemilihan UMNO pada Mac 2009, Khairi menewaskan Mukris dan bekas Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Dr. Muhammad K. Toyo dalam pertarungan tiga penjuru untuk merebut jawatan Ketua Pergerakan Pemuda UMNO. Sekian Berita Hangat Pagi di TV pada hari ini. Jangan lupa untuk follow Facebook Malaysia Deadline dan YouTube Deadline TV.